Salam sejahtera dan selamat datang ke dalam channel saya. Dalam video tutorial yang lepas, saya telah bawa cikgu masuk ke dalam kelas seni saya di mana cikgu telah nampak bagaimana saya menggunakan aplikasi Quava untuk menjalankan seni di dalam kelas. Lanjutan daripada itu, kita nampak murid-murid memang suka dengan aplikasi Quava ini sebab aplikasi Quava ini telah menghidupkan objek yang telah mereka color di dalam kertas lukisan. Jadi dalam video ini, saya akan mengajar cikgu bagaimana untuk menggunakan aplikasi Quava ini yang juga merupakan aplikasi augmented reality. Langkah pertama, cikgu perlu pergi ke dalam laman web quavaversion.com ya. Sekiranya cikgu nak cari, cikgu boleh type Quava 3D sebab Quava ini merupakan 3D augmented reality coloring apps. Jadi cikgu boleh tekan pada quavaversion.com. Okey, di sini cikgu klik pada coloring pack dan cikgu akan nampak di sini ada yang kena berbayar dan ada yang free. Jadi saya cadangkan cikgu downloadkan kertas lukisan yang free. Okey, kita ada banyak yang free kat sini. Okey, saya ambil satu contoh yang ini. Ini merupakan Leo Colorful World. Okey, dia ada dua version. Dan di sini cikgu boleh tekan play video untuk mainkan video dan lihat hasilannya. Okey, kita nampak bila image telah di-color dan di-scan dengan handphone, dia akan menjadi hidup. Boleh main lagi. Okey, contohnya menendang bola, jadi murid mesti. Okey, jadi setelah itu sekiranya cikgu nak pilih Leo ni main dengan bola sepak, cikgu boleh klik di sini View and Download. Dan cikgu boleh klik pada Download Coloring Page. Setelah itu cikgu boleh klik pada Print dan cikgu printkan kertas ini keluar untuk diberi kepada murid. Cikgu boleh pesan pada murid untuk colorkan watak di dalam kertas lukisan ini. Kalau boleh, color penuh untuk watak singa ini. Selepas tu, cikgu boleh bersedia untuk downloadkan apps Quava ini ke dalam handphone cikgu. Okey, dalam handphone cikgu, cikgu perlu downloadkan apps Quava daripada Play Store. Cikgu masuk ke dalam Play Store dan cikgu taipkan Quava. Okey, cikgu akan jumpa Quava 3D Coloring Apps. Okey, yang ini. Dan cikgu tekan pada Install. Setelah tu, cikgu boleh klik pada Open. Dan cikgu tekan pada Allow. Allow. Okey, kita dah masuk ke dalam aplikasi Quava. Kita nampak aplikasi Quava ni terdiri daripada 3 step, iaitu Print, Color and Play. Di sini cikgu nampak ada bags. Maksud dia cikgu boleh juga ambil kertas lukisan daripada sini. Sekiranya handphone cikgu dapat bersambung dengan printer, cikgu boleh ambil di sini. Okey, kita nampak ada yang perlu bayar dan ada yang tidak perlu bayar. Okey, kalau yang berbayar maksud dia ada simbol dollar di tepi. Kalau cikgu nak cari yang tak berbayar, okey, yang ini yang tak berbayar. Jadi, cikgu boleh klik pada kertas ini dan cikgu boleh klik pada print di bawah. Okey, ataupun cikgu boleh tekan pada YouTube dan cikgu boleh tengok video tutorialnya. Okey, di sini saya tak pilih. Dan kita tengok satu lagi set kertas lukisan yang tak berbayar. Okey, yang ini kadang-kadang cikgu akan nampak ada perkataan update di sini, di mana ia memerlukan cikgu untuk downloadkan fungsinya. Sekiranya cikgu tak update, nanti dia tak boleh nak scan kertas lukisan cikgu. Jadi pastikan cikgu download ataupun cikgu update.
Okey, untuk sekarang saya akan balik ke home dan saya akan try untuk scan satu kertas lukisan yang telah saya siap. Kita tekan pada button rama-rama di bawah dan cikgu klik don't show again, cikgu klik continue. Setelah tu cikgu pastikan kamera cikgu fokus pada whole page kertas ni dan cikgu klik di tengah pastikan kamera cikgu fokus pada muka surat itu. Dan cikgu akan nampak ada warna biru keluar di mana aplikasi Quaver ni telah berjaya untuk scankan muka surat tersebut. Dan kita perhatikan watak ni telah hidup ya. Dia akan mengikut color yang telah cikgu color ataupun murid color. Dan cikgu boleh tekan pada button color di bawah untuk pulihkan color dia yang sebenar. Ataupun kita tekan balik kepada warna asal. Okey. Dan kita perhatikan kita boleh tekan pada butang tengah untuk main. Okey, saya cuba. Okey, kita nampak Leo ni telah bersedia untuk main bola sepak. Kita boleh tekan pada button whistle. Seronok kan? Leo boleh menendang bola sepak ya. Kita cuba lagi sekali tekan pada whistle. Dan kita boleh tunggu bola ini pada target yang betul untuk menendang. Jadi ini memang seronok apabila murid menggunakan aplikasi ini dalam tugasan mewarna mereka. Okey, jadi saya harap tutorial ini dapat membantukan cikgu untuk menggunakan aplikasi Quaver dalam kelas cikgu. Kita akan jumpa pada tutorial yang akan datang. Bye.